Okay, alright. Jom kita masak. Nenek dah sediakan. Thank you, Ima. Thank you so much. Nenek dah sediakan semua apa tu? Sungguh. Ini tak stabil sini. Anak-anak dah tidur. Not pregnant. What's your favorite way to de-stress? Come as Ruma. Need to tie my hair. Masak pesto pasta. Tak, untuk bekal anak ni esok pagi, masak sekarang tak stres. How do I tie my hair like that? I just bun it up and like macam ikat tali. Yeah, I get Kareena Kapoor, I get Deepika Padukone. What's your love language? I don't know. Buat logo. Kenapa dia berbunyi macam tu? Pelik bunyi dia. Nampak ke? Masak untuk bekal. Mak dengar orang.
I am tired, but not as you got myself. Ya, pasta lagi sebab my mate suka masak nasi. So, I masak pasta. Sekejap, I rasa I kena keluarkan produk sekot. Macam mana nak keluarkan? Remove, nanti diorang akan restrict kan? Remove dulu. Okay, so tadi I letak butter. Oh, thank you Pink Luna. And then I letak bawang putih. Now I letak my pesto sauce. Apa yang baru tak baca? So pesto sauce, whatever pesto sauce korang rasa nak guna. Okay. Siapa ada tips untuk pesto sedap? Kita pun nak tanya tips juga. I have an induction and yeah, I ada yang api dekat sana, but I don't like to use api when I cook. Ada bunyi-bunyi tu. This is my pasta. I'm going to wash the pasta first. Okay. 7-8 minutes, let's put garam and olive oil sikit. Okay. Oh ya ke? Ada mat dia? Nak letak apa kalau nak cari? Kat Shopee?
Muhammad, I think you should reserve your comments first. Are you talking about your life or mine? It could just be that I'm tired. Induction susah nak goreng-goreng. Saya tak goreng-goreng. Ada kat Shopee. Oh, okay, cool. I'm going to put some cheese in it. Lupalah muka lah, tak boleh cakap kan? Yelah, faham. Dia tak suka pakai induction. I tak suka pakai api. I'm not pregnant. Ya ke Madam Siti? Still the brand, it's my friend. Nah, okay, kejap. Baju, ni baju daripada collection raya I. I tengah pakai ni. Tengok dekat yellow bag sekarang. Ada kurta, ada baju kurung modern. Ada juga. Eh, tersalah pula. Dan ada baju kurung Kedah. So yang I pakai, I tengah pin. Tada! Ini daripada My Raya Collection lah. Baju kurung modern pun ada, kurta pun ada. Tadi I menjual-jual tadi. Thank you. Tengok dekat yellow bag, ni daripada Raya Collection ni. Yes, RM50 je. Beli. Baju ni, dia tak datang dengan kain, hanya baju dia ada 5 design. Tak faham saiz dia. Saiz dia S ke L. So, I pakai ni SL. Boleh muat. Lepas tu, lagi satu saiz. XL ke XXL. Faham? Dari dua saiz je. S ke L. XL ke XXL. I love your outfit. Thank you. Thank you. So, I dah pin dah my outfit. Tengoklah ya. Jom kita letak cheese pula dalamnya. Ya, kita dah macam ni. Lengan dia pun lebar, baju dia pun macam V. Grey, kita orang ada black grey. Sorry. Kalau grey, you boleh tengok baju kurung modern kita orang. Ada top dia black, tapi kain dia grey. I boleh tunjuk sekarang. You nak tengok sekarang, I ambil. Masak-masak ni pun I ambil. Baju kurung Kedah, nak buat tidur pun boleh. Yang saya pakai ni sekarang, baju kurung Kedah, nama dia Anum. Dan beli, thank you. RM50 je baju ni. Yang jet black tu eh. Jet black. Yang tu kain dia grey. Yang tu pun memang comfortable. Sebab it's relax collection. Kita punya relax collection ni, dia semua memang relax lah. I masak pesto pasta. Sekejap, I nak try. Yeah, siapa yang suka kurung Kedah ni, ada 5 ke 6 warna. This is my own Raya collection, customer cargo. Ni dah pin dah. I pakai S to L. Besar tau, SL ni dah besar. Lepas tu kalau aku tengok kat bawah, memang ada measurement dia dah. Thank you. Thank you so much, Sri Nurul Auni. Biru tu cantik kan? Aku rasa biru tu cantik.
3XL ada tak? Tak ada. Tapi sebenarnya baju kita orang besar tau. So you tengok dekat measurement. Jangan tengok pada 3XL ke apa, tengok pada measurement tu. Sebab kita orang punya ni, measurement kita orang besar. Kita orang naikkan size dia. Satu kalau macam standard size kan, S, kita orang punya standard size sebenarnya M. So dia macam besar lah. Memang untuk untuk banyak space. Masak apa ni? Kacang non-stop. Ni pasta. Yang ni pesto dia. Yes, standard dia one size bigger. Sebab kita orang tak nak baju tu ketat. Bila kita guna standard size, baju tu slim fit. So kita orang baju kurung kedah ni, kita orang tak nak di slim fit. Kita orang nak, sebab our collection nama dia Relax Raya kan. So Relax Raya nak orang relax lah. So sebab tu kita orang guna dia punya measurement dia one size bigger than the usual. So walaupun kita orang punya size S to L, tapi by standard size is actually M to XL. Faham kan? So maksudnya kalau L, kalau XX, kalau XL to XXL tu maksudnya dia bermula daripada double XL lah sebenarnya. Berat saya 70 lebih. 74. 73, 74. Lepas tu kan, tak lama lagi I akan launch produk apa tu, minuman kurus. Tapi ni coffee and chocolate. I tunjuk bulan depan lah release. Ni chocolate drink. Okay. Any copy. Ini latte dia. Kalau korang boleh google Ganoderma, dia satu cendawan. Cendawan tu sebenarnya boleh kuruskan badan kita. And benda ni memang scientifically proven lah. Memang di backup dengan research. Dan selalunya kan macam KKM tak bagi kita cakap satu benda tu boleh lawan, orang kata can be a cure for cancer, can prevent cancer apa semua kan. But the research on Ganoderma, it actually is proven that it can prevent cancer lah. Yes, Ganoderma. Apa nama coffee tu? Nantilah next month. Next month lah. Still price untuk coffee tu ke? Ke untuk baju yang I pakai ni? Nak je tak? Baju ni RM50 je. Yellow bag, yellow bag. Yes, cendawan tu dia bukan hanya boleh suppress appetite, tapi dia boleh bagi tenaga. And it's all science based. Bukannya macam selalunya kan orang cakap ni boleh tu boleh, tapi they don't have the research. Sebab kopi yang daripada kilang kita orang ni memang dia dia specialize in Ganoderma. Dan Ganoderma ni dia export ke seluruh negara. Seluruh dunia. Kain material dia cotton. Aku tak ingat cotton apa. Sebab hari tu masa raya duk gibang-gibang cotton apa. Sebab I kan ada dua baju kan, jenis baju kurung modern kita orang tu Osaka cotton. Yang ni I tak ingat cotton apa. I rasa ada tulis kot dekat bio tu, dekat dia punya description. Guna gula, tak ada gula. Sugar free, sugar free. Bukan hanya seluruh negara, tapi seluruh dunia. Oh, untuk kopi tu eh. Kopi tu kopi tu harga dia RM58. Panas tak apa. Untuk kurung kedah, material polycotton. Yes. Okay. I nak buat apa lagi ya? I nak bakar apa tu, sweet potato sebenarnya. Tapi I rasa benda tu kena buat esok pagi. Dah kena restrict lah kot beg kuning tu. Ada je beg kuning. Korang nampak beg kuning? Masak apa? Mari tunjuk.
top yang dipakai. Sekejap. Ha, ni dia masak pesto. Berminyak sikit lah, tapi pesto tak apa. Minyak dia pun minyak yang ni lah, olive kan. This is my pasta. Okay. Saiz apa top tu? Saya ambil saiz S to L. Saya punya saiz pilih S L. Dia ada dua saiz je pun. So, apa tu pesto ni? Nanti kita akan letak salmon lah atas tu. Tapi tu esok pagi. Letak pasta, letak salmon. Ni, salmon ni. Ni salmon dia. The smoked salmon. Dah dapat violation. Ada kopi kurus tapi next month baru kita launching kopi kurus tu. Hai Afin. Kain tak ada sekali ke kurung modern? Kurung baju kurung modern? Yes, memang adalah dia punya kain dia. Tapi untuk kurung kedah yang dipakai ni Anom. Yang ni hanya top dia sahaja. Thank you. It's 50 bucks only. Shake Shack Shop. Non-stop promo barang kat Bag Kuning, darling. Thank you. Tengah promo lah ni. Okay, kejap. I tutup dulu lah Bag Kuning tu. Stress lah. Kalau nanti... dah tak boleh dah. Dah dapat violation dah pun. Biarlah dia. Tak nak kawal. Tak boleh tutup tapi dia tak nak tutup je. Tengah memasak. Masa aku yang lapar tu normal. Saya selalu buat orang lapar. Al dente. Al dente. What's al dente? Nampak komen. Cuma tadi tengah memasak. Lek lah. Aku jadi termakan. Saya sedap. Pagi-pagi kita letak mie atas dia.
masak untuk bekal budak. Yes, I'm making pesto. Okay, jom. Looks good. Looks good. Looks good. Sorry. My carpet is still available. It's so hard to sell carpets, man. Because people can't see it, kan? So, diorang macam... Entah. Macam was-was. I'm even selling my Thermomix. Okay. I'm hungry. This can wait. Let's eat. What's my favorite pasta? I really like spaghetti meatballs. Okay, letak semua yang sepatutnya. Okay, it's not belacan. It's chili garlic. My favorite pasta would be like the carbonara or like spaghetti meatballs. Baju je. Baju kurung modern tu ada kain. Paste pesto tu homemade ke tak? Unfortunately, I don't have that kind of kegigihan yet. Sekejap lagi. I kena keluar daripada live ni. Masuk balik. Baru I boleh pin balik baju tu sebab ada kena restriction. So kalau korang nak beli, masuk balik live kejap lagi. I'm still hungry. I want to have a cookie.
Tak boleh tambah lagi. I have to lose weight. Saya syuting drama, dia orang suruh kurus. Nak tak nak kena ikut. Ya, Muhammad Azmi. Kenapa? Okay, nak kemas-kemas. And then, akan keluar masuk live balik. No grapes. Let's have some grapes. And have some biscuits. Nak lagi sebenarnya. Saya nak kena turun dalam 5 ke 10 kg. Ada nampak kat panik? I almost fell out of my hand. My festive is done. Let's simply leave it there. Yang dalam tu rasa saya nak ambil lah. Chicken soup at home. Coffee tu buka untuk agent tak nanti? Buka. Memang akan meletup. Sebab diorang memang bersistem yang sangat baik. And agent, I rasa dalam nakun hari tu dia cakap agent 200 lebih kan? RM300 kalau nak start jadi agent. Kalau ada bajet besar sikit, rasanya RM3,000 lebih. Tapi dapat produk worth RM5,000 something. Sebab diorang memang ada, macam kalau orang tanya betul ke kan, memang diorang dah buat research yang diterima dunia. Bukan research yang diterima di Makmal Malaysia sahaja. Yang anti-cancer, bagi tenaga, bagi kurus. So memang boleh jadi agent. Tapi diorang tak bagi agent. Diorang panggil distributor dengan dealer. Sama je lah sebenarnya.
tapi dia orang nak berbunyi international sikit. So, start dengan 199. Nanti yang NDR tu, Nakon tu, Nakon akan manage, tolong managekan lah dengan D sekali. Apa nak jadi agent atau dealer, boleh DM Nakon and DM D. Memang sedap kopi dia. Mari buat satu. Dia ada kafe latte dia juga. Nampak tak ni? Nampak tak? Okey. Masa dia ada juga kopi hitam dia. Nampak tak? Kotak dia cantik ke? Kotak dia cantik. Nampak tak? Kotak dia sangat cantik. Nampak? Jom kita buat kopi. Jom buat air kopi. Ingredients lain pun kejap eh. Aku kena hafaz sangat. Teruk lah ini kan. Okay, dia ada non-dairy creamer. Okay, dia ada skim milk powder, cocoa powder and Ganoderma extract. Yang mahal dia is the Ganoderma extract. Yang lain tu biasa je, standard. Yes, and it does. Ada yang tanya pun, yes, it does contain milk. Kita put open. Kurang ni. Tada. For the chocolate drink, it does have a little bit of sugar, but it's not high in sugar. So it's not sugar free lah for the betul? For the light pula nampak sini. I akan keluar tau daripada live ni, tapi I akan terus masuk balik sebab I tak boleh nak pin baju yang I pakai ni. Nanti ramai tanya, tadi dah tanya dah. Like ice with my chocolate drink. Saya terpaksa makan dekat sini dulu sebab tak cukup tangan. Saya nak kena pilih antara sup ayam dengan anggur, tak boleh pilih. Yang produk coklat tu, yang ni tengok besar dia punya kotak, sebesar muka ai lah. Ada 15 paket dalam tu. Saya akan launch bulan depan untuk kuruskan badan sekali. Saya tahu lah saya sesuai badan macam sekarang, masalahnya kerja, orang minta kurus. My pet peeve, orang makan bising. Macam nak tampar. Rupanya memang normal, benda tu condition yang semua orang ada. Akan ada dekat bag tu ni nanti, bulan depan.
sedapnya. Sup ayam, ayam. Aku nak cakap sup ayam banyak halia. Itu dah jadi sup ayam. This year okay? Last year, I bercerai kan? Tak raya. Mesti lah this year lagi best. Dalam hidup ni, kita kena gelak je. Macam mana tu tak? Last year, penat naik ke rumah kamar. Tak apa. Dugaan hidup masing-masing setiap tahun akan ada dugaan pelik-pelik kan? Lepas tu serumah balik. Cute kan? Cute sangat. Nak cekik ayam aku. Cakap macam mana? Suami saya tahun ni buat perangai time raya. Dugaanmu pula lah tahun ni. Belai kereta lama dia. Just fikir macam ni je lah. Apa? Pink Luna. Kita ni tutup-tutup, tahu-tahu dah meninggal. Buat food review kat YouTube channel. Okay. Jadi takpelah, sabar. Buatlah apa yang sepatutnya kan? Doakan yang terbaik. Tapi don't take life too seriously. Hai, minggu kita lah. Hmm.